Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Kalau nak mati dalam husnul khatimah bermakna kita nak bangkit sebagai orang mukmin. Mati dalam husnul khatimah bermakna mati sebagai orang beriman. Kalau kita minta mati dalam husnul khatimah bermakna kita minta bangkit di mahsyar sebagai orang yang beriman. Kalau bangkit di mahsyar sebagai orang beriman bermakna tak akan masuk neraka selama-lamanya. Kalaulah termasuk kerana dosa kita begitu banyak sekalipun tak akan kekal. Dan dengan minta husnul khatimah juga itu bermakna kita nak mati sebagai mukmin dan hidup sebagai mukmin. Sebab tidak boleh kita akan dibangkitkan sebagaimana keadaan kita mati, dan kita akan mati sebagaimana keadaan kita menjalani kehidupan kita. Kalau kehidupan kita tidak macam kehidupan mukmin, berlindung sama Allah Ta'ala, macam mana nak mati sebagai seorang mukmin? Ya, alhamdulillah kita sekarang ni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan beruntung orang pada akhir zaman yang pada catatannya terdapat banyak selawat atas Nabi dan istighfar. Daripada akhir zaman, zaman fitnah, kalau kita renungkan takut sekali, ngeri. Apa yang akan kita hadapi dalam waktu-waktu mendatang sangat takut. Kenapa? Kita lihat persiapan menuju kepada waktu itu yang dah disiapkan oleh pihak iblis, ya, dan pihak-pihak apa kuncu-kuncunya, Dajjal dan kuncu-kuncunya. Tengok persiapan mereka dah lengkap, dah rapi, dah banyak dah. Sangat ngeri, sangat menakutkan. Of course kita tahu segala persiapan mereka tu adalah menunjukkan kepada kebinasaan mereka. Tetapi kita pun akan terkena juga. Biar mati dibunuh daripada hidup dengan nifaknya penuh. Na'udzubillah min zalik. Itu kita takuti. Dua, takut nak kalau ada berlaku huru-hara, berlaku perang, siapa bilang tak takut? Takut. Lebih kita takuti kalau kita selamat tapi imannya tak selamat. Na'udzubillah min zalik, ya. Kenapa kena banyak selawat, kena banyak istighfar pada akhir zaman? Dengan kita banyak selawat atas Nabi, kita dapat rahmat Allah. Allah ucap selamat, Allah ucap selawat atas kita. Satu selawat daripada Allah Ta'ala memadai untuk kita punya kesejahteraan sampai mahsyar. Satu selawat daripada Allah Ta'ala, kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah bayar 10 selawat pada kita, Allah balas 10. Satu sahaja dari Allah punya selawat cukup untuk kesejahteraan kita dari sekarang ni sampai kubur, sampai mahsyar, sampai bangkit, sampai masuk jannah. Dengan satu selawat dari Allah. Betapa pula 10, ya. Betapa pula kalau banyak kita lakukan. Kerana apa? Jadi dengan kita banyak selawat ini, jadi kita dapat terpelihara daripada perkara-perkara yang boleh buat kita tak selamat dari sekarang sampai mahsyar, sampai kiamat nanti. Na'udzubillah kalau terpesong iman kita, na'udzubillah barang jauhkan kalau seorang terpesong imannya, dia tak selamat dari sekarang sampai mati, sampai barzakh, sampai mahsyar dia tak selamat. Tapi kalau dia banyak selawat, selamat insya-Allah. Dan kena banyak istighfar. Kenapa banyak istighfar? Supaya senantiasa berada dalam grup mukminin. Sebab grup mukminin inilah grup muttaqin, orang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Dan orang yang buat maksiat tidak bertakwa kepada Allah Ta'ala. Kena banyak istighfar biar senantiasa kita dalam grup. Kenapa? Takut tak dalam grup? Pasal Nabi ada minta kepada Allah. Kita boleh baca hadisnya, kitab Bahrul Mazi kita, awal-awal bab fitnah akhir zaman. Disebutkan di dulu kita awal-awal kita ada baca ini di surah Farid Besar. Sebelum PKP. Nabi ada minta kepada Allah Ta'ala 3 perkara. Allah perkenankan 2, tetapi yang satu dengan hikmah bijaksanaan Allah Ta'ala tidak meluluskan. Yang pertama, Nabi minta supaya umat Islam ni, umat Nabi Muhammad tidak ditimpa bala selama setahun lamanya. Jadi kalau kemarau setahun pun, masih sebelum setahun ada hujan. Kalau lapar setahun pun, sebelum setahun ada makan. Kalau ada wabak setahun pun, sebelum tahun ada redanya. Jadi takkan ditimpa bala selama 1 tahun. Yang kedua, Nabi SAW minta supaya orang-orang kufar tak boleh cengkang kita. Kabul.
Tengok 500 tahun mereka jajah kita, tak dicengkam, kita masih tetap di sini juga. Alhamdulillah. Mereka tak boleh cengkam kita. Mereka tak boleh cengkam kita. Yang ketiga, bermakna mereka, they can never succeed untuk cekam kita. Mereka tak akan berjaya. Tidak 500 tahun dulu, tidak 500 tahun akan datang, mereka tidak akan berjaya nak cengkam kita. Tidak akan berjaya. Tetapi yang ketiga ni yang kita takut. Nabi minta supaya antara kita dengan kita tidak saling cengkam-mencengkam antara satu sama lain, dan Allah Ta'ala tidak luluskan permintaan yang ini. Allah Ta'ala tidak luluskan. Dan bermakna kalau mereka nak cengkam kita tak dapat, mereka akan gunakan kita sesama kita. Mereka akan gunakan kita sesama kita. Istilahnya, dia akan terbit. Mereka tahu ke? Yang mereka kaji, nombor satu, mereka kaji hadis-hadis Nabi kita. Di samping itu mereka tengok dengan segala taktik-taktik yang mereka lakukan, apa yang boleh menjatuhkan kita. Dan mereka sudah tentu akan dibisikkan oleh chief mereka, na'udzubillah, itu syaitan dan iblis, akan dibisikkan kepada mereka tentang bagaimana nak memperlakukan pada kita, segala langkah-langkahnya, bagaimana keberkesanannya. Jadi apa kena-mengena dengan kita punya dosa tadi? Maka akan banyaklah dalam umat ini, akan ramai akan jadi apa yang akan jadi tali barut, yang akan jadi pengkhianat, akan ramai. Kita tak mencakaplah siapa tali barut ke, siapa pengkhianat ke. Kita takut kalau kita jadi pengkhianat. Kita takut kalau kita jadi salah satu tali barut iblis, na'udzubillah, jadi tali barut dajjal, na'udzubillah. Kalau na'udzubillah jahat ikut dia saja dah tentu tahu, tapi jahat ikut dia untuk binasakan umat Islam, tak kejahat sangat tu namanya. Na'udzubillah, akan terbit ramai pengkhianat, akan terbit ramai tali barut. Yang kita takut berlindung sama Allah Ta'ala, janganlah kita jadi salah satu daripadanya. Macam mana nak jadi salah satu daripadanya? Kita pantang jauh, aku tak nak mendengar cakap mereka, aku tak suka. Dengan apa-apa lagi nak jadi tali barut mereka. Dengan kita buat maksiat, kita dah jadi pengkhianat bangsa kita. But our people need us. Our people need mukminin. Our people need muttaqin. Dengan kita buat maksiat, ya, walaupun kita buat maksiat peribadi sendiri, tapi kita dah provide satu ahli yang lemah dalam grup muslimin ini. Lepas tu kena satu istighfar. Jadi dengan kita istighfar, tak ada orang tak buat dosa. Dah buat dosa, lekat kasih istighfar, bersihkan dan berazam jangan buat lagi. Belah tu penghabisan kita lakukan dosa itu. Dengan kita buat dosa dan kita berleluasa, kita dah provide dalam grup yang muslimin satu ahli yang tidak muttaqin, yang tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan kita buat dosa itu, sebetulnya kita buat dosa, kita bilang kita nak berada pihak mukmin, daripada pihak Rasulullah, pihak Sayyidina Al-Mahdi, pihak Sayyidina Isa. Tetapi dengan kita buat dosa saja kita dapat pihak pada iblis. But behind all sins, iblis is there. Di sebalik segala dosa, iblis ada di situ yang menggalakkan orang, menghancurkan orang. Jadi kalau kita ni ahli dosa, kita bilang nak Haji Dilah tadi mana? Tadi kita nampak, tadi datang kita nampak keluar, masuk sama-sama saya punya kereta, masuk di jalan sama depan. Ada. Ada tadi kita nak masuk. Oh, macam semalam juga. Tak datang Baik kita tengok, takut dia pergi mana ke toilet ke apa, tak ada. Tak ada Tadi masa kita nak masuk, dia turun kereta di tengah jalan nak masuk. Nampak? Nanti nampak tadi turun kereta, nampak Haji Dilah. Kan? Ya, Haji Dilah. Tak kenal dia. Dia tak pakai serban, pakai songkok saja. Oh ya? Yang tadi nampak tadi bukan dia. Tapi dia lah, kita nampak dia. Tak kenal dia. Bermakna dah ramai yang kunjung, dah ramai yang nak join, baik ya. Semalam kita nampak anak dia, hari kita nampak Haji Dilah, besok nampak siapa begitu. Apa baru kita tanya, takut dia sekali tak nampak tadi, tak ada ke pergi toilet, tak keluar ke, bagaimana ke, apa ke, bukan tak ada. Yalah. Jangan kita buat dosa, kita buat maksiat, kita bilang, wah kita nak berpihak dengan umat mukmin, kita takut. Tapi kau meladenkan mereka dalam diri kita tau. Personally kita layan dia tau. Deep inside ourselves kita on their part tau.
Dengan kita tak mengiyakan Yahudi, tak mengiyakan Nasrani, kita mengiyakan iblis. Kita mengiyakan iblis, na'udzubillah min zalik, ya. Dan kita dah provide satu ahli yang kotor, satu ahli yang imannya goyah, dan kita dah provide satu ahli yang doanya tak kabul. Sebabkan semua memerlukan doa antara satu sama lain. Dengan kita buat maksiat, doa kita susah nak kabul. Na'udzubillah, buat hati kita kotor, selaput dengan hitam. Jadi tanpa kita sedar, dengan kita buat maksiat, kita dah jadi dah mencalonkan diri kita sudah jadi pengkhianat bagi kaum dan bangsa kita dan agama kita. Tak boleh tidak. Now is the time we have to stop and abstain from all sins. Kena stop, berhenti daripada segala dosa. Dah bukan macam zaman dahulu, tahun 60-an, tahun 70-an lain. Sekarang dah makin genting waktunya. Dah makin kena stop dosa sekarang totally. Terbuat dosa lekas-lekas minta ampun dengan betul-betul. Kalau dulu buat dosa tobat dan menyesal, sekarang kalau buat dosa kena lebih tobat dan lebih menyesal. Sebab tarikannya akan begitu kuat sekali. Kalau kita tengok di segala fitnah akhir zaman yang dikhabarkan oleh Nabi, sangat ngeri dan menakutkan. Sangat menakutkan. Patutlah Nabi mengatakan, beruntung orang yang mati sebelum 3. Mati sebelumku, iaitu para sahabat meninggal dunia sebelum Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ada yang kena seksa pasal buang air kecilnya tidak tos, ada yang kena seksa pasal ke bawah mulut, tetapi Nabi letakkan pelepah saja terangkat seksa kuburnya. Pelepah tamat. Ada yang mati dalam berhutang, sahabat, Nabi minta sahabat tunaikan hutangnya, dah selesai dah. Berarti sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mati sebelumku, mati sebelum imam, dan mati sebelum dajjal. Mati sebelum imam tu siapa? Bersama Imam Mahdi. Ataupun mati sebelum guru kita, guru mursyid kita. Wah, untung fulan meninggal dunia, kiai dia sendiri yang sembahyangkan, kiai dia sendiri yang baca talqinkan. Kalau dah kiainya talqinkan, dah tentu dengan perasaannya, dengan pengharapannya semua, ya. Untung ustaznya sendiri yang mendoakan, kabul. Dia mati sebagai student saja, dah tinggi makamnya, diiktiraf oleh gurunya sendiri, maknanya linknya tinggi makamnya. Dan mati sebelum dajjal, beruntung. Jadi semua sahabat-sahabat kita yang dah meninggal tu, mereka kena beruntung. Mereka tak nampak yang apa yang kita nampak sekarang, mereka tak terkena apa yang kita akan kena sekarang. Semuanya apa yang akan kita kena? Kita kena plan dajjal, kita kena plan iblis, na'udzubillah min zalik, semuanya tu, ya. Sekarang banyak doa pada Allah Ta'ala, banyak berlindung dengan Allah Ta'ala, banyak minta peliharaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Now we have to see all this seriously. Tak boleh anggap macam enteng. Kalau dulu kita dengar khabar akhir zaman akan begini. Sekarang akhir zaman dan dah begini. Akhir zaman akan berlaku perkara begini dan begini. Sekarang kita sudah bilang sudah sampai akhir zaman dan sudah begini. Apa yang Nabi cakap sudah masuk, sudah eranya sudah masuk. Hanya kita perasan ataupun tak perasan. Belumlah. Kok takut sangat? Tak ada, everything still okay. Itu pun tandanya dah akhir zaman. Semakin akhir, semakin orang tak nampak. Semakin akhir, semakin orang akan cuba nak deny, nak menafikan. Kenapa tarikan dunia makin kuat, kehidupan makin sempit. Jadi tak terfikir pun, fikir nak hidup, nak nafas, nak rezeki, nak itu sahaja, maka tak terfikir perkara-perkara keakhiratan. Sedangkan waktu berlalu yang Nabi sampaikan, Nabi sebutkan, dah semakin hampir, dah semakin masuk, bukan semakin hampir, dah semakin masuk. Kalau ibarat bah itulah, bendungan dah mula pecah. Bukan air setakat naik saja tau, bendungan empangan dah mula, bendungan dan empangan dah mula pecah, sehingga air dah mula melimpah. Cuma belum naik betul saja. Sekarang ini keadaan. Kalau dulu kita bilang air sedang naik, sekarang sudah mula segala empangan, tebing-tebing semua sudah mula pecah. Air sudah mula naik. Landa fitnah akhir zaman sudah masuk. Cuma kita sedar, kita tak sedar saja. Banyak tobat pada Allah Ta'ala, banyak istighfar pada Allah Ta'ala, banyak selawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lindung, minta tetapkan iman. Kalau minta mati itu bukan satu perkara yang tak bagus, rasanya macam nak minta mati. Mari tuan-tuan, kita doa supaya kita mati besok ramai-ramai. Ya Allah, cabutlah nyawa kami, cabutlah kawan yang, rasanya macam nak begitu. Tapi tak boleh minta mati. Tak boleh minta mati. Makruh minta mati, dan bukan satu perkara yang baik minta mati.
maka kita hadapi, kita harap Allah Ta'ala apa pun berlaku supaya kita dapat hadapi dengan tenang dan tabah. Maksud tenang dengan tabah ialah apa? Bukan hanya tidak menggelabah, tetapi supaya jangan takwa kita jadi berubah. Takwa kita jadi berubah dan kita punya pegangan agama na'udzubillah menjadi rebah. Itu yang kita tak sanggup, ya. Mudah-mudahan Allah peliharakan kita semua dalam ketakwaan, dalam keimanan, taubat pada Allah Ta'ala. Kalau dulu kita buat dosa kesannya lain, sekarang kita buat dosa kesannya lain. Kalau kita baca firman-firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, banyak tentang orang-orang jahat Allah Ta'ala sebut sebagai mujrim. Segala ayat yang masih sebut kini dan hereafter, di dunia dan akhirat, yang masih di dunia Allah Ta'ala sebut, yang masih dengan jahatnya Allah Ta'ala sebut mujrimin, orang-orang yang buat jahat, orang-orang jahat. Tetapi apabila sudah sampai ke akhirat, Allah Ta'ala sebut semua kafirin. Kenapa? Si mujrim ini akan mati sebagai kafir. Na'udzubillah. Apabila sampai di sana, dah tak disebut mujrim lagi, semua dah jadi kafir. Ayat-ayat firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, masih di dunia orang-orang mujrim buat begini, orang mujrimin buat begini. Apabila ayatnya sudah sampai kepada akhirat, seperti baca surah Wailul lil mutaffifin, innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Orang yang mujrim terhadap orang yang beriman, mereka ketawakan. Tapi bila sampai di akhirat, fal yaumal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Maka hari ini orang-orang mukmin terhadap orang kufar, dah tak sebut orang mujrim lagi. During that time semua dah same title. Kat dunia masih sebut. Kenapa? Dan ingat ya, pihak mereka tak nak mengkafirkan kita dulu ya. Sebab kita dah kafir, kita masuk grup dia. Kita gitu. Dia nak kita seberapa daya, dia tak nak apa jadikan kita musang. Setakat musang berbulu ayam tak apa. Dia tak nak jadikan kita ayam. Dia pun tidak tak nak kita jadikan real musang. Asal kita masih pandang kawan kita masih ayam pun tak apa. Dia tak nak kita, kalau dia tahu kalau kita dikafirkan aja, dah masuk dia side, dah tak boleh kacau. Selagi masih belum kafir, selagi tu masih boleh kacau. Jadi mereka tak nak iblis dan kuncunya akhir zaman tidak akan hendak terus mengkafirkan kita secara spontan ya. Terus ibadat kami masuk agama kami. No ya. Masih kita rasa kita muslim, dan saudara kita pun masih orang-orang yang jahat ini masih merasa diri dia muslim, dan muslimin pun masih memandang dia macam muslim. Jadi tidak akan nak begitu mempertahankan bertahan diri terhadap mereka. Tak begitu sangat. Dia kalau dia mengkufarkan muslim, dah masuk grup dia, dah tak boleh touch us. As long as masih ada syahadat, can touch us. Begitu ya. Allah, ini sangat takut. Seram tak agaknya ya? Seram kan? Seram kalau ada musuh dari luar tak apa, musuh di luar pagar tak apa. Takut musuh dalam selimut. Allah. Kalau gunting dari luar tak apa. Ni gunting dalam lipatan. Allah, takut sekali. Kalau telunjuknya begini tak apa, telunjuknya lurus. Kalau punya kelingkingnya berkait. Allah, takut. Allah. Dah tentu kalau nampak lubang-lubang, luarnya nampak pepat, rupanya dalamnya ada rencong. Allah. Begitu ya. Takut sekali ya. Dah tentu ayam togel, kita tak apa. Tapi dah tu tak nampak bulunya. Yang kita takut nampak bulunya ayam, tapi rupanya dalamnya musang berbulu ayam. Ayam togel dah tentu tak nampak bulunya. Jadi tak ada musang berbulu ayam. Dia tak ada bulu pun, dia togel. Tetapi musang pakai bulunya ayam. Allah, kan ayam rupanya musang. Takut. Yang kita takut ni semua kita cakap siapa? Kita takut kita. Kita bukan nak menuding siapa, kita nak bilang pulan ke this group ke that group ke. Kita want to be in the mu'minin muslimin muttaqin group. Kita tak nak dalam jadi orang yang terpedaya punya group ya. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua. Ampuni salah dan juga
hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama